Macam, macam saya sendiri pergi ke universiti dan belajar buat filem dan animasi kan. So saya rasa itu memang besar impact dia, besar kesan dia sebab prior to that kan. Saya percaya macam banyak kau orang belajar buat filem ni bila dia masuk dalam industri lah ataupun belajar sendiri atau dia ada mentor yang yang mengajarkan dia dan bukanlah nak kata itu bukan cara yang bagus tapi you hanya akan belajar dengan you punya environment dan you punya guide lah kan. Siapa yang guide you, siapa yang show you the ropes, that's your pathway to the industry. Whereas bila kita pergi universiti dan belajar lah segala-gala macam pasal prinsipal, pasal history animation pasal appreciation animation apa semua, dia lebih uh, membuka mata kan. Dan saya rasa era internet juga memainkan peranan yang sangat besar sebab dulu saya rasa sebelum zaman saya belajar kat universiti tu uh, orang mungkin nak belajar kena uh, cari sumber yang, yang obscure kan adakah you akan nak pergi library cari buku pasal ni masih kan ataupun jumpa orang yang you boleh tanya pasal ni masih tapi bila dah ada internet lagi-lagi bila YouTube dah popular apa semua kan dia dah jadi tak ada sempadan kan uh, knowledge uh, ilmu tu you boleh cari merata-rata macam sekarang dah ada TikTok TikTok pun dah penuh dengan orang share dia orang punya dia orang punya artwork animation apa semua uh, dan social media ni membolehkan kita untuk berhubung dengan dengan orang daripada negara lain kan uh, jadi you boleh sebenarnya get in touch dengan uh, profesional daripada uh, studio negara luar pun boleh. Dekat sini pun macam kalau saya pun ada je budak-budak kadang-kadang DM saya kan macam tanya, "Eh bang, kalau saya nak belajar animasi <laughs> macam mana?" So, saya rasa dah dah jadi peredaran masa tu dah dah membolehkan kita mencapai lah anjakan dalam dalam industri animasi sampai tahap macam sekarang ni dan saya uh, rasa it's a very good thing. Uh, cuma kita kena ada kesedaran lagi lah yang kita punya skill dan hasil ni masih masih ada uh, gap kalau dibandingkan dengan dengan studio luar negara mungkin untuk mencapai benda tu kita sebenarnya kena hasilkan orang kata apa out output yang boleh ditonton serata dunia ha, sebab saya saya lah uh, bajet berapa kita boleh spend untuk hasilkan animasi sekarang ni uh, bergantung kepada berapa kita boleh jual kan ha, sebab kalau macam macam studio uh, ah Hollywood punya studio Disney Pixar uh, Sony walaupun uh, Japan sekalipun kan bila dia hasilkan sesuatu tu dia memang boleh market to the entire world ha, jadi banyaklah uh, apa orang kata apa ruang untuk revenue tu whereas kita masih macam uh, melangkah setapak demi setapak kan uh, so saya harapkan satu hari kita memang boleh macam tu lah keluar je ni masih dari Malaysia satu dunia boleh konsum dan boleh lah kita nak sembang bajet 100 juta USD <laughs> bila cerita tu sendiri memang engaging untuk untuk apa uh, penonton dewasa uh, dan satu lagi saya percaya penonton dewasa pun ada di kalangan orang yang memang nak support dia macam kita tengok kan uh, rakyat Malaysia ni dia dia bukanlah kita always nak nak condemn produk sendiri, tapi kadang-kadang kita nak support, tapi kita susah nak cari benda yang kita rasa cukup bagus. Uh, jadi kalau tengok uh, bila ada sesuatu yang bagus, bukan bukanlah perfect. kan Macam saya pun percaya, Ejen eh, ni bukanlah perfect, tapi penonton rasa cukup bagus kan? Uh, jadi orang akan memberikan sokongan dan saya appreciate sangat-sangat because when you have these people rallying behind the product, dia membantu kita untuk untuk boleh terus sambung perjuangan tu lah. Saya sebelum ni saya antara yang saya paling suka Incredible sebab saya rasa dia mungkin dia keluar tu zaman saya tengah belajar jadi dia jadi material yang saya jadikan as, as reference a lot dan saya rasa penceritaan dia pun very engaging dia macam cerita yang animation macam orang kata ni oh, sekali pandang macam animation macam untuk kanak-kanak tapi layers dalam cerita tu saya percaya dia untuk seisi keluarga sebab lawak yang parents je akan faham kan macam, <laughs> macam struggle dengan budak-budak macam mana uh, struggle rumah tangga macam mana. So, saya rasa the the level of storytelling dalam dalam Incredibles tu is incredible lah. <laughs> uh, itu uh, one of my uh, all time uh, favorite pixar movie and then kalau dari segi tangkap feeling ni saya rasa up lah uh, Up punya macam mana dia orang boleh gunakan 10 minit pertama dia untuk untuk tusuk uh, hati penonton tu saya rasa it's it's a, it's a storytelling masterclass lah uh, tapi kalau in the more recent years ni saya suka sebenarnya uh, spider verse punya punya movies series movie series ni kan sebab saya bukanlah nak kata cerita dia paling bagus tapi saya rasa as a package dari segi visual story uh, sound music dia apa semua saya rasa simulation tu very amazing lah. Dia macam bila masuk ya, dan tengok dalam wayang dalam dalam screen yang besar dengan sound dia semua it's it's a very amazing feeling lah yang dia orang dapat sampaikan tu saya rasa macam lain daripada yang lain tempatanlah Tempatan di sana li lah Uh, tempatan saya tak boleh nak pilih satu je sebab uh, to be honest sebab saya rasa kita apa uh, persaingan tapi saya rasa of course Monster dan Las Copac saya rasa dah mencapai tahap yang orang kata sangat membanggakan untuk negara ni saya rasa dari segi apa hasil karya yang boleh dibuat tu a lot of time saya pun tengok dah macam wah lawanya dia orang boleh buat kan dan saya rasa dari segi business dan commercialization pun they, they are heading in very very strong direction in fact jadi reference point juga untuk kita orang dekat wow untuk untuk cuba tengok okay as a studio apa yang kita orang boleh buat untuk untuk sampai tahap macam tu lah of course saya rasa banyak juga studio-studio uh, kecil up and coming ni yang saya tengok hasilkan benda yang dahsyat-dahsyat juga uh, cuma orang kata mungkin belum sampai dia punya time tu mungkin masih mencari peluang tapi itulah saya saya harapkan dalam masa terdekat ni lah dia orang dapat peluang